Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-yawm sanadrus al-lughatul arabiyya lis-saf as-salis. Sanadrus al-lughatul arabiyya al-yawm tahta al-mawdu' tafaddal ila al-fasli. Tafaddal ila al-fasli. Mari ke kelas. Taib, iftah kitabukum fi safha 13 wa 14. Buka buku teks pada muka surat 13 dan 14. Faslun. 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 Kelas. Kursiyun. Kursiyun. Iqra' ma'an. Kursiyun. Kursiyun, kerusi. Maktabun, maktabun. Baik, ikra' ma'an, baca bersama-sama. Maktabun, maktabun, meja. Misbahun, misbahun, ikra' ma'an. Misbahun, misbahun. Lampu. Dulabun. Dulabun. Iqra' ma'an. Dulabun. Dulabun. Almari. Babun. Babun. Iqra' ma'an. Kita baca bersama-sama. Babun. Babun. Pintu. Nafizatun, nafizatun. Iqra' ma'an. Nafizatun, nafizatun. Tingkap. Lauhatun, lauhatun. Iqra' ma'an. Lauhatun, lauhatun. Papan kenyataan. Mimsahatun, mimsahatun. Iqra' ma'an. Mim sahatun, mim sahatun. Pemadam papan putih. Mirwahatun, mirwahatun. Mirwahatun, mirwahatun. Kipas. Saburatun, saburatun. Saburatun, saburatun. Papan tulis. Miknasatun, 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 penyapu. Salatun, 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 pakul sampah. Baik, al-an iftah hazal kitab fi safhah 11 wa 12. Sekarang buka buku ini pada muka surat 11 dan 12. Taib fi safhah 11. Uktub summa wafiq. Tulis kemudian suaikan. Contoh pertama, faslun. Fa, sot, lam. Sambungkan huruf-huruf tersebut menjadi satu perkataan yang lengkap. Kemudian suaikan pada gambar yang sesuai. Fi safhah 12. Imla summa qra'. Salin, kemudian baca. Baik. Lihat pada gambar tersebut, cari perkataan yang sesuai. Contohnya, gambar pertama adalah gambar kipas. Mirwahatun. Baik, salin perkataan mirwahatun di dalam kotak yang disediakan. Kemudian baca. Baik, wahaza faqad minni al-yawm. Syukran jazilan. Wa ila liqa ma'assalamah.